kongsikan dengan kamu pada malam ini. Okay. Okey, yang ini cikgu akan kongsikan kamu dengan kamu tentang karangan dahulu. Okey, kamu lihat ke cikgu agak kamu nampak apakah bagaimana kita nak menjawab kita nak menjawab soalan kertas pertama bahasa Melayu kertas pertama bahasa Melayu. Dan apa yang cikgu nak kongsikan dengan kamu ialah dia punya bagaimana kita nak menjawab dengan baik soalan bahasa Melayu. Okey. Okey, dan kamu lihat kat sini dalam kertas pertama ni jenis-jenis karangan kita nak lihat apakah jenis-jenis karangan yang kita kena tahu kita kena tahu jenis-jenis karangan ialah tentang pertama ialah karangan yang tidak berformat. Okey, karangan yang tidak berformat dan apakah jenis-jenis karangan yang tidak berformat. Jenis-jenis karangan yang tak berformat ialah yang pertama ialah mengenai keperihalan. Maksudnya ialah tentang cerita. Keperihalan. Manakala yang kedua pula ialah mengenai gambaran ataupun imajinasi. Gambaran kamu apabila kamu pergi suatu tempat kamu menggambarkan, kamu menceritakan dengan dengan gambaran kamu supaya pembaca dapat dapat melihat apakah yang yang kamu cuba gambarkan. Itu ialah yang kedua, gambaran. Manakala yang ketiga pula ialah fakta. Fakta ataupun pendapat ataupun perbincangan. Karangan ini dia juga adalah salah satu daripada karangan yang tidak berformat. Karangan yang tidak berformat. Manakala yang keempat pula ialah tentang mengenai keperihalan ataupun cerita. Dan yang kelima pula ialah peribahasa ataupun cerita. Ini ialah bentuk-bentuk karangan yang berbentuk tidak berformat. Itu yang pertama yang kamu kena tahu apabila menjawab soalan ni. Okey, manakala yang kedua pula ialah karangan yang berformat. Apakah karangan yang berformat? Apakah karangan berformat? Karangan yang berformat ialah surat kiriman tidak resmi. Surat kiriman tidak resmi. Contohnya lah kamu nak hantar surat kepada kepada rakan kamu yang berada di di mana lah, di mana-mana dan kamu juga menghantar surat kepada ibu bapa itu adalah satu karangan yang berbentuk tidak resmi manakala yang kedua pula ialah karangan surat kiriman resmi. Surat kiriman resmi ini adalah surat yang kamu hantar kepada secara resmi, contohnya kamu menghantar kepada sekolah, kepada guru kamu guru kamu. Dan kamu juga hantar kepada, bila surat kamu tulis kepada jabatan-jabatan kerajaan dan hendaklah ditulis secara resmi. Itu formatnya, kita kena ikut lebih format ni Dan ramai sebenarnya orang tak tahu nak buat karangan berformat yang tidak yang resmi ni sebenarnya. Bukan kamu sebagai pelajar je orang-orang yang bekerja contohnya, mereka juga tak tahu nak menulis surat kiriman resmi. Sebenarnya mereka dah belajar dulu masa SPM. Tapi bila nak buat, masa nak bekerja, mereka tak tahu nak macam mana nak buat. Sebab itulah kamu bila
berada dalam SPM ni, belajarlah. Okay. Semuanya bukan setakat kamu belajar SPM. Ianya boleh digunakan semasa kamu berada dalam alam pekerjaan. Okay. Dan yang ketiga pula ialah syarahan. Syarahan ucapan ataupun ceramah. Okay. Kalau kamu nak membuat, kalau kamu selaku sebagai pengerusi lah, persatuan persatuan apa ni, persatuan sejarah, kamu diberi peluang untuk menyampaikan ucapan. Kamu kena tahu apakah format dia. Contohnya ialah Assalamualaikum, saya ucapkan kepada Tuan Pengerusi Majlis, Tuan Pengetua dan sahabat-sahabat sekalian. Contohnya lah, tajuk ucapan saya pada pagi ini ialah tentang tentang sesuatu. Inilah yang ketiga. Manakala yang keempat pula ialah laporan. Laporan yang ini pun kamu perlu tahu, laporan. Kalau kamu ditugaskan sebagai setiausaha dalam satu persatuan, kamu telah ditugaskan untuk menulis tentang laporan. Contohnya laporan kamu mengadakan ataupun mengadakan satu projek, projek tanaman di sekolah contohnya. Kamu kena memberi laporan lah kepada guru kamu. Apakah yang telah dilakukan sepanjang 3 bulan tu. Laporan ni. Manakala yang kelima boleh ialah dialog. Dialog ataupun wawancara ataupun temu ramah ialah satu perbualan. Dialog ialah satu perbualan. Contohnya antara kamu dengan rakan kamu. Itu ialah dialog. Manakala wawancara apabila kamu sebagai, contohnya kamu sebagai wartawan, kamu mewawancara seseorang. Itu ialah wawancara. Ini contoh dia. Manakala yang kelima pula ialah rencana. Rencana ni kamu biasa. Kamu tahu-tahu rencana tentang apa-apa perkara. Contohnya tentang kemalangan jalan raya. Kamu ditugaskan untuk menulis rencana. Di satu akhbar. Ini ialah rencana. Manakala yang terakhir pula ialah berita. Berita ni, kalau berita kamu kena nyatakan tempat dia dan tarikh dia. Dan apakah yang berlaku. Ini adalah contoh dia. Dan soalan-soalan dalam dalam SPM selalunya berkisar tentang diri sendiri, keluarga, sekolah, lepas itu masyarakat dan seterusnya ialah negara. Ini adalah perkara-perkara yang kita kena tahu, tema ni. Sebab itulah bila kamu nak menjawab soalan SPM, kamu kena mestilah peka dengan apa yang telah berlaku di sekeliling kita. Sebabnya selalunya soalan dalam SPM Bahasa Melayu ialah berkisarkan tentang topik-topik semasa. Dan oleh itu kita kena banyak membaca dan mendengar berita supaya kita boleh menjawab soalan. Ini ialah tema soalan ni. Okey, lepas itu kamu lihat kat sini yang pertama ni, apa yang cikgu nak kongsikan dengan kamu ialah mengenai iaitu tentang satu dialog. Satu dialog, tapi dia punya format ni lah tentang pendapat. Tentang pendapat yang panjang dia ialah lebih kurang 200 hingga 250 patah perkataan. Dan kamu lihat kat sini, ada satu perbualan antara satu perbualan di antara Encik Wong. Encik Wong dan Encik Samad. Dan perbualan dia berbunyi macam ni. Dia katalah Encik Wong dia cakap, remaja hari ini kurang mempunyai semangat patriotik. Lepas tu Encik Samad jawab, betul Encik Wong, saya fikir mereka perlu menyertai program latihan khidmat negara iaitu PLKN dan mengambil bahagian dalam aktiviti bulan kemerdekaan. Kamu tengok sini apakah idea dia, apakah isu yang ditimbulkan oleh dua rakan ni. Lepas itu Encik Wong pun dia menjawab, mereka juga perlu mengenali dan menghargai tokoh-tokoh yang berjasa kepada negara kita. Dan kamu lihat kat sini, ini ialah
karangan yang berformatkan pendapat. Pendapat, dan kamu kena tuliskan pendapat. Pendapat ni tak ada format. Kamu kena buat macam biasa, ada dia punya pendahuluan dia dan nyatakan dia punya isi dia. Sekurang-kurangnya 4 isi dan satu penutup. Dia punya cara dia, soalan tu kan sebenarnya sama, tapi dia punya cara dia, dia minta kamu jawab tu kan sama, tapi dia punya soalan tu dia bagi lain cara, macam-macam cara dia bagi. Dan kamu janganlah terkejut macam-macam soalan dia akan keluar, tapi isi dia lebih kurang sama je. Cara punya, cara persembahan kamu sama. Dan lepas itu kita lihat kat sini, soalan ni ada beberapa soalan, beberapa soalan tulis sebuah karangan panjangnya lebih daripada 300, lebih daripada 350 patah perkataan. Cikgu tekankan tentang soalan karangan ni sebabnya markah dalam bahasa Melayu banyak bergantung kepada karangan kamu. Kalau kamu boleh menjawab dengan baik karangan kamu, insya-Allah kamu akan mendapat markah yang baik. Itulah, ini adalah macam kamu punya jantung kamu sebenarnya karangan ni. Kalau karangan markah dia kurang dan boleh memberi kesan kepada markah keseluruhan bahasa Melayu tu. Dan kamu lihat kat sini nombor satu, kemahiran teknologi maklumat dan komunikasi penting dalam kehidupan pada masa ini. Huraikan faedah-faedah yang anda peroleh dengan menguasai ICT. Kamu lihat kat sini perkataan ni ialah huraikan. Huraikan ialah dia punya kata kunci. Faedah-faedah ialah dia punya kehendak soalan. Kehendak soalan ialah faedah-faedah yang anda peroleh dengan menguasai ICT. Itu ialah soalan yang pertama. Soalan yang kedua pula ialah soalan ni berkait dengan ceramah. Ceramah kamu kena tahulah yang tadi macam cikgu bagi tahu tadi tentang kamu nak buat ceramah, kata-kata aluan kena tulislah Dan nombor dua ni ialah ibu bapa merupakan insan terpenting dalam hidup setiap manusia. Jasa mereka kepada kita tidak ternilai harganya. Sempena sambutan Hari Keluarga, anda diminta menyampaikan ceramah bertajuk Menghargai Jasa Ibu Bapa. Sediakan teks ceramah. Kat sini, format kamu kena tahu. Dan kamu kena, dia punya kata kunci dia kamu kena sediakan. Lepas itu, dia punya kendak soalan dia ialah menghargai. Bagaimana nak menghargai jasa ibu bapa? Itu dia punya soalannya. Manakala yang ketiga pula ialah industri pertanian memberi sumbangan yang semakin penting dalam meningkatkan pertumbuhan ekonomi Malaysia. Berikan saranan. Saranan tu apa? Saranan tu ialah cadangan. Kamu lihat kat sini perkataan dia tak gunakan perkataan cadangan, dia gunakan perkataan saranan. Sama je maksud dia. Berikan saranan anda tentang peranan pelbagai pihak dalam memajukan industri. Kamu tengok sini penggunaan kata, dan kamu kena tahu. Sebab itulah kamu jangan jangan apa ni terpesong menjawab soalan. Lepas itu yang keempat, masalah jerubu yang berlaku di rantau ini dapat ditangani secara berkesan melalui kerjasama dengan negara-negara jiran. Dan soalan dia, bincangkan kerjasama yang dapat dilakukan oleh Malaysia dengan negara-negara jiran untuk menangani masalah tersebut. Kamu lihat kat sini, dia punya kata kunci dia ialah bincangkan. Apakah kerjasama yang perlu laku? Yang ni ialah karangan juga, karangan yang tidak berformat. Manakala soalan yang kelima pula ialah
penghayatan nilai-nilai murni dalam karya sastra dapat membentuk peribadi yang baik dalam kalangan pembaca. Berikan komen anda tentang pernyataan tersebut. Kamu lihat kat sini, dia bagi komen. Komen tu ialah pendapat kamu. Okey? Apakah nilai-nilai murni yang selalu kamu belajar dekat apa ni, dekat komsas ? Apa yang kamu belajar? Contohnya ialah nilai murni bekerjasama. Taat kepada apa ni, semangat patriotik contohnya. Tapi kamu kena bagi contoh lah. Contohnya kamu belajar tentang daripada Lieutenant Anand. Semangat patriotik. Kamu kena jelaskan apakah yang semangat patriotik yang ada dalam cerita tu. Lepas tu kamu kena ulaskah pendapat kamu. Adakah kamu kena nyata pendapat kamu. Adakah semangat politik ni perlu dipertingkatkan di kalangan generasi sekarang. Contohnya. Okay, kamu kena bagi pendapat. Okey, cikgu dah habis kat situ . Kita pergi lah kepada apa ni, bahan yang seterusnya . Kamu lihat kat sini, apabila kamu nak menulis karangan, perkara-perkara yang penting nak menulis karangan ialah, pertama ialah kita kena menganalisis soalan. Menganalisis soalan tadi macam tadilah. Kamu kena tahu mana kata kunci dia, mana dia punya kehendak soalan dia. Jadi itu ialah menganalisis. Lepas itu, nombor dua ialah kita kena merangka karangan. Merangka karangan, kamu kena kenal pasti dia punya isi-isi dia, pendahuluan dia dan dia punya penutup dia. Lepas itu kamu bermulalah menulis pendahuluan. Lepas itu kamu pergi kepada yang ketiga, keempat ialah menulis perenggan dia. Perenggan sekurangnya ada empat perenggan. Ada empat perenggan isi. Lepas itu yang kelima pula ialah menulis penutup. Dan akhir sekali ialah kamu kena menyemak hasil penulisan tu. Inilah perkara-perkara yang kamu kena buat apabila kamu nak menjawab soalan SPM, BM Bahasa Melayu. Kalau kamu buat macam tu. Dalam masa, dia bagi masa kamu satu jam lah contohnya. Kamu kena menggunakan sepenuh-penuh masa tersebut. Menggunakan yang cikgu kata tadi, tips-tips ni, kamu kena buat cara macam ni. Supaya kamu tidak, kamu boleh menjawab dengan baik sekali. Kamu tak tertinggal kamu punya isi tu. Itu ialah perkara yang paling penting. Okay, lepas itu, yang ini kita lihat, kita bincang pula apakah petua kata kunci esei. Apakah petua kata kunci esei Pertama kamu lihat ni, kata kunci yang pertama ialah bincangkan. Okay, bincangkan. Macam mana kita nak tengok benda soalan bincangkan? Bincangkan ialah maksudnya ialah kita kemukakan hujah-hujah kita. Menyokong. Ataupun kita tak setuju, kita boleh nyatakan hujah-hujah yang menentang. Manakala yang kedua pula ialah kita bandingkan. Bandingkan maksudnya ialah kita bandingkan perbezaan di antara dua, macam dua dua watak yang kamu tengok. Kita beri contoh dua watak, kamu nyatakan perbezaan dia contohnya. Manakala yang ketiga pula ialah kita ulaskan. Apa ulaskan? Ulaskan ialah kita bagi pendapat. Berasaskan kita punya bukti-bukti kita. Itu ialah ketiga. Manakala yang keempat pula ialah nilaikan. Nilaikan maksudnya kita kena membuat penilaian. Kita kena nyatakan adakah ianya buruk ke ataupun buruk ke atau ada kebaikan. Dan kita nyatakan pendapat kita. Dan seterusnya ialah terangkan. Terangkan ataupun jelaskan. Terangkan maksudnya kita kena buat tafsiran kita sendiri. Kita tulis dengan perkataan yang lebih mudah ataupun kita ceritakan. Dan yang terakhir sekali ialah nyatakan. Nyatakan bermaksud kita huraikan secara ringkas dan tepat. Itu ialah beberapa kata kunci yang kamu kena kenal pasti apabila menjawab soalan esei. Okey, lepas itu kita lihat kat sini bagaimana pula kita nak
merangka soalan. Kita lihat pada beberapa kaedah kat sini. Cikgu cuma huraikan, tegangkan tentang tiga kaedah bagaimana kita rangka soalan. Apa ni rangka? Pertama ialah kaedah, apa ni, kaedah peta fikiran ataupun minda. Kamu lihat kat sini, kamu letakkan kamu punya isu dia, apakah dia punya tajuk dia, apakah perkara penting dia, iaitu masalah disiplin pelajar. Dan dalam kamu punya pendahuluan tu, kamu nyatakanlah berapa peratus kamu, kalau ada bukti-bukti dia tu, kamu ada kamu kata 1%, ni contoh je bagi sini, 1% daripada 4 juta pelajar yang terlibat, ni contoh dia. Dan kamu nyatakan juga masalah disiplin yang tidak serius ialah contohnya tidak mematuhi peraturan sekolah, menconteng, manakala kes serius pula ialah penyalahgunaan dadah, beras ugut, melawan guru, pecah rumah home sejam. Itu ialah kes serius. Lepas itu bila kamu nak masuk ke dalam, ke nak menulis isi dia, menulis isi dia, ada kat sini ada beberapa isi yang penting. Bagaimana kita nak mementeras, ialah kita menganjurkan, contohnya kita anjurkan kursus motivasi di kalangan pelajar-pelajar, kalangan pelajar-pelajar, contohnya kepada pelajar-pelajar tingkatan 5 contohnya. Yang kedua juga kita boleh meminta bantuan daripada pihak PIBG, kerana pihak PIBG ni mereka mempunyai ahli jawatankuasa yang mempunyai kepakaran yang berbeza, yang boleh memberi buah fikiran. Juga kita boleh juga mendapat bantuan daripada pihak berkuasa, contohnya daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun pihak polis, ataupun macam-macam pihak, pihak kaunselor atau daripada Kementerian Kesihatan contohnya. Dan juga kita boleh mencadangkan ataupun sekolah itu boleh mengambil guru kaunseling sepenuh masa. Ini ialah kaedah fikiran ataupun peta minda yang kamu kena buat. Bila dapat soalan, buat gini. Sebabnya bila kamu dah buat gini, kamu boleh keluarkan idea kamu. Tak ada yang tersimpan dalam fikiran kamu. Lepas itu kita lihat kat sini, kalau soalan yang berpandukan dan laporan, kamu kena kenal pastikan perkataan-perkataan macam ni. Contohnya, bilakah anda menjadi kehilangan barang mati itu? Bilakah tarikhnya? Dan masa di manakah rumah anda? Contoh ini perkataan-perkataan ini. Soalan-soalan ni kamu kena berada dalam fikiran kamu bila nak jawab soalan-soalan karangan. Apakah? Berapakah? Bagaimanakah? Dan siapakah? Ini ialah laporan yang kaedah berpandukan soalan. Manakala yang ketiga boleh ialah kaedah kronologi. Kronologi itu senang je. Kronologi kalau kamu belajar sejarah, apabila kita lihat dari segi Kesultanan Melayu Melaka, bermula daripada pembukaan Melaka oleh Parameswara, dan sampailah kejatuhan Melaka di tangan Portugis pada 1511. Selepas itu kerajaan Melayu Melaka telah berpindah, mereka telah lari dan mereka telah membina, telah menubuh, mengasaskan sebuah kerajaan yang dikenali sebagai kerajaan Joriau. Joriau dia buat macam tu. Lepas itu kerajaan Melaka juga ada juga diasaskan di Pahang dan juga di Perak, kat semua tu. Kamu tengok dia punya, itu ialah kaedah kronologi. Bermula daripada tarikh ni hingga ke tarikh ni sampai ke tadi. Ini adalah kaedah kronologi masa dia. Yang itu apa yang kita nak ulang balik, kaedah tanya tu kamu kena ambil perhatian. Ini adalah perkara-perkara yang kamu kena guna, kamu ingat, iaitu perkataan ayat tanya, contohnya siapa, apa, di manakah, bila, bagaimana. Inilah soalan yang kamu kena tanya diri kamu dan bermain-main dalam minda kamu.
Okey, apabila menjawab soalan karangan. Okey. Okey, cikgu dah rasa cikgu yang sampai dekat sini dulu. InsyaAllah minggu depan cikgu akan kongsi dan sebenarnya banyak sangat tentang karangan ni. Minggu depan cikgu akan kongsi lagi apa ni tentang karangan Dan cikgu kita ada lebih kurang lagi 30 minit lagi 30 minit lagi dan kita akan bincang soalan lain. Okey. Okey, kamu lihat kat sini, cikgu nak kongsikan sesuatu tentang tata bahasa. Ini tentang tata bahasa. Okey, iaitu tentang ayat terbitan. Okey, ayat terbitan ialah dia punya beberapa perkara yang kamu ketahui bagaimana kita nak buat ayat terbitan. Contohnya kat sini ialah satu cara ialah pengguguran perkataan. Contoh dekat sini, kalau ayat tu kamu lihat di sini, engkau keluar. Engkau keluar tu ayat biasa dan kita kita gugurkan perkataan engkau di situ dan tinggallah keluar. Itu ialah ayat terbitan. Cara dia ialah kita gugurkan. Manakala yang kedua pula, awak makanlah dahulu. Juga kita gugurkan awak ini dan kita tinggalkan makanlah dahulu. Okey, manakala yang ketiga pula, yang ketiga pula ialah kamu jangan ganggu. Dan bagaimana pula kita nak lihat pula apa ni contoh dia. Kita lihat kat sini, kita betulkan dia punya ayat ni, jangan ganggu aku. Dan akhir sekali, kita ayat yang keempat ialah Tuan sila bangun. Kita gugurkan perkataan Tuan ni dan tinggallah sila bangun. Ini ialah cara kita gugurkan perkataan. Manakala yang kedua, cara yang kedua ialah penyusunan semula ayat. Contoh kat sini, anjing menggigit warga asing itu dan warga asing itu digigit oleh anjing. Dan yang ketiga pula kamu lihat kat sini ialah kita apa ni kita buat ayat tu, ayat yang pendek tu kepada ayat yang panjang. Pelajar itu anak aku. Pelajar itu menulis esei. Dan kita lihat macam mana kita nak buat ayat terbitan ialah pelajar yang menulis esei itu anak aku. Itu ialah tentang ayat terbitan. Manakala yang kedua pula, apakah dia perbezaan apakah dia perbezaan di antara baharu dengan baru. Baharu maksudnya ialah tidak buruk, tidak lama, belum pernah ataupun belum lama. Dan baharu selalunya digunakan untuk menzahirkan sifat ataupun adjektif. Contoh ayat kat sini ialah basikal baharu abang itu dihadiahkan oleh mak sempena ulang tahun kelahirannya yang ke-16. Kamu tengok sila perkataan ni baru. Manakala yang kedua pula ialah kasut. Kasut baru. Kasut baru ialah kasut baru ialah adjektif. Baru ni ialah adjektif. Kasut sukan baru Aiman berharga RM175. Baru tu ialah adjektif. Manakala yang ketiga pula ialah setiap kali menjelang lebaran, ibu tidak pernah lupa membeli baju baru untuk kami adik-adik. Ini ialah penggunaan baru sebagai adjektif. Manakala yang kedua pula, tadi ialah cikgu dah terangkan tentang baru kamu harap, cikgu harap kamu faham tu. Manakala yang kedua pula ialah baru.
Okey, baru ni pula ialah merujuk kepada masa, kepada waktu, iaitu belum berapa lama lagi, sesudah tidak lama lagi. Ini maksudnya ialah baru. Okey? Dan kamu lihat kat sini contoh ayat dia, cikgu bagi contoh ayat dia kat sini. Nombor satu. Encik Amri baru sahaja tiba dari London awal pagi tadi. Kamu tengok saja penggunaan baru di sini. Eh, baru sampai. Eh? Dan nombor dua, kereta yang baru dibeli ayah semalam sudah pun dicuri orang. Kereta yang baru. Eh? Manakala yang ketiga, yang tu eh, yang dua, satu dua. Satu dengan dua. Eh, ini ialah perbezaan di antara baharu dengan baru. Okey, jap eh. Okey, cikgu dah kongsikan kamu dua tata bahasa tadi eh. Okay, lepas ni yang terakhir sekali kita buat soalan. Okey, kita buat soalan tentang ini eh. Cikgu nak kamu kita bincangkan eh. Okey, kita cuba jawab soalan ni. Okey, cuba jawab soalan ni. Kita pergi kepada soalan yang C ni eh. Soalan C ni. Okay, soalan C ni ialah tentang tiga kesalahan ejaan. Kamu kena pastikan tiga kesalahan ejaan dan tiga kesalahan dari segi imbuhan. Okay, imbuhan dan imbuhan dan ejaan eh. Okay, apa yang cikgu nak kamu buat sekarang? Kamu baca dahulu eh. Kita baca dahulu daripada rasuah sini. Sampailah serta kepada sistem, kepada birokrasi negara kita. Dia baca sampai sini, lepas tu kamu bila dah dapat dia punya jawapan dia, kamu tulis macam ni, apa yang cikgu nak kamu buat. Okay, contohnya macam ni. Kalau kesalahan ejaan, kamu tulis ejaan salah. Kamu tuliskan dia, aku contohnya ejaan dia salah, ejaan salah. Ejaan tu kamu tulislah yang salah punya macam ni, tu type dulu. Lepas tu bibi baru dia apa? Eh, sama juga macam imbuhan. Imbuhan bersama kan? Kamu kena nyatakan eh, kalau tidak nanti kalau kamu masuk periksa SPM apa ni, pemeriksa dia tak tahu. Eh, dia cuma dia dapat soal, dapat kamu punya kertas jawapan, dia terus lihat ejaan betul tak? Dia tu pasal dia ada format dia, dia punya skema markah dia. Eh, dia kamu kena, sepatutnya kamu kena nyatakan adakah itu kesalahan ejaan ataupun imbuhan. Kamu kena nyatakan, barulah kamu tulis dia punya kesalahan dia. Eh, kamu teruskan tulis dia punya kamu kena pastikan eh, dia punya kesalahan kat sini dan nyatakan dalam kita punya chat kita eh, dan cikgu akan melihat dari situ. Mula sekarang eh, mula sekarang. Tulis dalam chat eh. Cikgu agak semua faham eh. Tulis dalam chat.
Okey, jap kita lihat eh. Ni jawapan daripada okey, cikgu-cikgu kita semak dulu eh. Ini jawapan daripada Nur Haswani eh. Dia kata kat sini kesalahan dari segi birokrasi. Ini kesalahan apa ni Nur ni? Ejaan okey. Okey, dia kata birokrasi ni ejaan eh. Ejaan. Ini ejaan. Okey, ni ejaan. Okey, dia punya kesalahan dia ialah birokrasi. Okey, macam tu eh. Okey, birokrasi. Kesalahan dia ialah birokrasi. Kesalahan dia ialah birokrasi. Eh. Okey. Itu kesalahan ejaan. Lepas tu Asira, Asira dia kata, Nurul Asira dia kata kesalahan imbuhan dikawal. Okey, kita semak. Okey, dikawal kat sini. Okey, kita tulis kat sini. Ini ialah apa eh? Sepatutnya dikawal. Dekatkan eh, dikawal. Okey. Lepas itu kita lihat pula kestabilan Nur Hasmani juga kestabilan eh, kesalahan ejaan. Kestabilan. Ini kesalahan ejaan juga. Ejaan dan dia punya pembetulan dia adalah kestabilan eh, kestabilan dia. Okay, lepas itu Hazatul pula dia kata kesalahan dia ialah pentadbiran eh, pentadbiran Nur Ain pun sama, Khotijah pun sama, Nur Hasira berkata sama, ramai yang kata ni eh, yang ni pentadbiran ni cikgu ambil. Okay, kita lihat kat sini. Kita lihat di sini pentadbiran eh, takbiran. Takbiran kat sini. Okey, takbiran tu ialah imbuhan eh. Pentadbiran okey. Okey, imbuhan pentadbiran. Lepas tu siapa lagi? Dijalankan dah eh, dijalankan dah. Kestabilan pun kita sudah. Ada lagi ni, okey selain daripada tu. Imbuhan kita dapat, okey ya, ejaan kita dapat dua dah. Imbuhan dua, lagi dua lagi. Menjejas cikgu. Menjejas, ya betul. Menjejas. Patut, menjejas tu kesalahan apa kan? Ini kesalahan apa? Imbuhan. Imbuhan eh, kesalahan imbuhan. Imbuhan. Ya betul. Imbuhan. Ini dia punya jawapan ni. Eh? Menjejaskan ni. Eh? Okay, Menjejaskan. Menjejaskan. Eh, satu lagi ada ejaan salah. Satu lagi. Imbuhan. Imbuhan ke? Imbuhan salah ke ejaan? Imbuhan eh? Okey, mana mana lagi kesalahan ejaan? Apa imbuhan dah habis eh? Satu, dua, tiga dah. Ejaan satu lagi. Dijalankan. Dijalankan, dijalankan, dijalankan ialah apa ni, imbuhan kan? Dijalankan imbuhan kan? Imbuhan bukan. Ada tak lagi satu, okay, ejaan satu dah, dua dah, satu lagi. Dijalankan
Rasuah jika tidak kawal dia perangi, habisnya dari awal lagi akan beri kesan buruk terhadap sistem. Penyakit ini turut menggugat kestabilan. Dah dua, oh kerajaan. Apatah lagi ketika kerajaan sedang menjalankan, okey. Okay, menjalankan. Okay, ini imbuhan eh, imbuhan. Okay, imbuhan kat sini sepatutnya ialah menjalankan eh, menjalankan. Kita dah berlebih ni eh. Satu. Dua. Okey, satu lagi menjejaskan sudah. Imbuhan kita dah satu, dua, tiga, empat. Ada satu imbuhan yang kita kena letak sebagai istilah ni. Pentadbiran. Ada tak siapa boleh? Pembangunan perindustrian, program pembangunan perindustrian. Jadi kejalan rasuah akan menjelaskan kejadian orang ramai terhadap pelaku asing terhadap kecekapan dan kekuasaan asing. Jadi kita lihat kita yang ni. Okey. Kejaan lah ni. Eh. Pasal yang ni ialah kata nak. Yang ni sebenarnya sistem pentadbiran ni ialah sejenis kata nama. Eh. Kalau kata nama, kita gantikan dengan sini ialah ejaan lah. Ejaan. Eh, sebabnya ini ialah kata nama. Eh. Okey, kita pergi bawah. Kita pergi ke bawah ni. Soalan bawah ni ialah kesalahan penggunaan kata. Okay, penggunaan kata. Okay, penggunaan kata dan satu lagi ialah kesalahan tata bahasa. Okay, tata bahasa. Kata ni ialah istilah juga eh, istilah. Okay, cikgu nak kamu cuba eh, kenal pasti soalan nombor satu, nombor dua dan nombor tiga. Okey. Okey, yang ni eh. Okey, nombor satu. Asyirah dia kata adalah eh. Okey, adalah. Okey, yang adalah ialah ni tata bahasa ke istilah eh, Asyirah? Tata bahasa lah, tata bahasa. Okay. Lepas itu satu lagi. Kesalahan istilah. Kesalahan istilah. Kenal pasti istilah pun. Mendapat. Istilah eh. Mendapat penganugerahan. Mendapat anugerah sebagai. Ada jawapan lain selain daripada itu, penggunaan istilah ni. Khotijah dia kata penganugerahan dia kata. Ha, betul. Sebabnya betul. Yang ni kamu tengok yang ini, kalau kamu tengok sini, kita nak guna dia sebagai kata nama. Okay. Dan ini istilah, betul. Ini ialah anugerah.
mendapat anugerah, mendapat pengistirahat dia. Betul. Pengistirahat ini ialah istilah. Okey, kita dah selesai nombor satu. Kita jawab nombor dua pula. Penulis terkeliru melihat tembok besar yang berada di tengah bandaraya Baitul Muqaddis, sebuah kota yang kaya dengan tamadun dan budaya Islam. Soalan yang kedua, soalan yang kedua. Itu ialah apa istilah di pusat bandaraya. Okey, yang ni je. Okey, yang ni cikgu betulkan dulu jawapan. Okey, yang ni Kotijah punya ni, kita ini istilah di tengah, di pusat. Okey, di pusat. Okey, ni ialah istilah. Lepas tu jawapan daripada Nurul, Nurul dengan Aisyah, dia kata terkelu. Okey, terkelu ialah kesalahan istilah, istilah ke tata bahasa. Okey, yang ni kita lihat dulu, kita lihat dahulu jawapan. Okey, terkelu ni memang, yang ni memang salah ni. Sepatutnya ialah terpegun ni melihat. Okey, terpegun. Okey, terpegun ialah yang ni istilah. Okey, kamu lihat kat sini. Sepatutnya yang ni kita bukan istilah, yang di tengah ni. Sepatutnya kita letak macam mana? Kita letakkan di tengah-tengah. Tengah-tengah ialah kesalahan tata bahasa. Lepas tu ni di tengah-tengah bandaraya. Okey, sekarang ni kita jawab pula soalan yang ketiga. Soalan yang ketiga. Penjenayah warga asing itu saling berbalas-balas tembakan dengan pihak polis setelah kereta yang dibawa oleh mereka terbabas di persimpangan jalan itu. Okey, kamu lihat kat sini. Okey, yang ni betul. Ni jawapan daripada siapa? Nurul . Okey, kamu lihat kat sini. Kalau yang ni, ini ialah kesalahan tata bahasa, betul. Kalau ada saling kat sini, kalau kita dah tulis ni berbalas-balas ni, saling ni kita gugurkan.
kita gugurkan dan jawapan dia cuma berbalas-balas. Ini adalah kesalahan tata bahasa. Okay, satu lagi. Kesalahan apa ni, istilah. Setelah apabila. Apabila. Setelah kamu kata kat sini adalah apabila. Kalau apabila ni, adakah dia istilah? Setelah kamu kata apabila ni. Apabila tu, apabila tu apa? Istilah ke tata bahasa? Istilah. Okay, istilah. Okay, kita bawah ni, kita jawab soalan bawah ni eh. Soalan yang bawah ni. Okay, kita lihat kat sini soalan dia. Baca petikan di bawah ini dengan teliti, kemudian nyatakan peribahasa yang sesuai bagi mengisi tempat kosong di bawah. Kita tengok sini, walaupun Yuna dan Yani pasangan kembar seiras, namun mereka mempunyai pendapat yang berbeza kerana apa? Apakah peribahasa yang sesuai untuk soalan nombor satu? Cikgu. Ya, saya. Kalau rambut sama hitam, hati lain-lain boleh ke? Boleh. Rambut sama Rambut sama hitam, hati lain-lain. Okay. Hati lain-lain dia. Hati lain-lain pun. Okay. Nombor dua pula, perwatakan Yuna dan Yani tu bagai apa? Perwatakan lebih perangai dia lah. Dia kata apabila Yuna meminati lazat langit dengan bumi eh. Okey, langit kita tulis dulu, langit dengan bumi. Okey, lagi apa lagi? Ada tak yang ada tak istilah peribahasa yang lain selain daripada langit dengan bumi? Mempunyai minat yang berbeza. Dan langit dan bumi. Nombor tiga menatang eh, walaupun kedua-dua besar seperti besar. Okey, yang nombor tiga tu betul tu. Dia kata walaupun kedua-duanya dibesar dengan penuh sayang seperti ya. Menatang. Seperti menatang eh. Seperti menatang minyak yang penuh. Ini siapa tulis ni? Nur Aswani eh. Nur Aswani dia kata seperti menatang minyak yang penuh. Yang penuh. Okay, nombor tiga tu. Nombor tiga ni betul tak? Nombor tiga eh. Nombor dua. Nombor dua. Nombor dua tu ada tak? Ada tak selain tu betul? Nombor dua. Bagai langit eh. Bagai langit dengan bumi. Jawapan daripada siapa ni? Mael. Ok,
Okey, ada. Okey, yang ni cikgu rasa okey kita dah selesai kat situ. Okey, kita dah selesai di sini eh. Kita dah okey apa yang cikgu boleh rumuskan eh selama satu jam eh kita dah belajar pada malam ini. Cikgu tadi cikgu dah terangkan kamu tentang bagaimana nak menulis eh kertas karangan eh, iaitu ada jenis-jenis karangan tadi cikgu terangkan tadi. Itu karangan tidak berformat eh berformat eh. Eh cikgu dah terangkan tadi selama lebih kurang 20 minit tadi eh, 20 minit eh. Selepas itu dalam peribahasa tadi dalam dalam tata bahasa tadi cikgu ada nyatakan dengan kamu ialah tentang perbezaan eh di antara baharu dengan baru. Okey, baru dengan baru, juga tentang ayat terbitan. Okey, ayat terbitan tu inilah bagaimana kita nak dapatkan ayat terbitan. Okey, dua perkara tadi. Dan akhir sekali kita ada bincangkan juga eh, kita ada bincangkan juga ni apa pula ni. Okey, kita ada bincangkan juga tentang kertas kedua eh, kertas kedua pengetahuan kemahiran bahasa tadi eh, kita ada bincangkan tadi iaitu kesalahan ejaan eh, kesalahan ejaan, kesalahan imbuhan okey, kesalahan kata ataupun istilah, dan satu lagi ialah kesalahan tata bahasa eh. Dan akhir sekali kamu juga telah menjawab soalan yang yang apa ni yang berkaitan tentang peribahasa. Okey semua eh, cikgu harap eh kamu dapat memahami apa yang cikgu dah ajar pada malam ini selama satu jam eh, satu jam hari ini. Dan insyaAllah kita jumpa lagi pada minggu depan eh. Okey, dan terima kasih dan Assalamualaikum dan selamat malam. Okey. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Okey, sama-sama. Okay. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Sama-sama.